Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tadi Supi mari kebun, tadi Supi nampak bunga. Bunga orang panggil kata bunga bawel. Nak panggil bunga bawel, bunga gapo? Nama bahasa Thai dia panggil Kratiam Tau. Kalau bahasa Melayu ni Supi maaf sungguh. Kalau tak kena pun minta maaf. Nak panggil gapo tak tahu. Tapi mari tengoklah sini. Ni nah. Bunga dia sangat comel. Dia timbul bunga satu kutung. Supi nak ambil bunga dia sekali dengan pucuk ni. Dia rebuh. Siap ke apa tu? Orang yang dinyakit lelah weh. Supi nak wek. Satu kutung ni, satu leher ni selalu dah. Ni nah. Sekali dengan daun, sekali dengan bunga. Bunga dia ni sangat bau supaya bawel. Daun dia pun supaya bawel. Supaya bawel putih. Sampai bahasa Thai dia panggil bawel tu, katiam. Dia panggil bawel putih. Bau supaya bawel putih. Kusiak dia baik. Orang yang dilelah pun baik, orang batuk pun baik, orang yang digelokok dalam tekak, blender dalam tekak pun baik. Ni nah, ambil semua ni. Pergi rebuh. Kita buat nah. Orang panggil kata bunga Kratiam Tau ni nah. Comel bunga dia ni. Allah molek nah. Kalau bubuh dalam bekas-bekas pasu tanah kat tepi rumah boleh sepokok. Tapi rumah pohon dia ni kalau dia panjang sungguh dia kerabak ataupun jula. Naik tak tahu dia juga ni. Ni daun dia, bunga dia, batai dia ni. Sampai tu dia rining, kalau bahasa nak tanah kita jadi tempat dia nak kerabak naik selalu nah. Tetapi kalau misal kata kita tak suka video jula kerabak, kita potong pendek-pendek. Supi potong dia di pendek-pendek. Kau mula tu lepas dia jula juga. Oh banyak tinggi. Naik tak tahu tak ada berhenti. Belakang ni tak boleh main weh. Naik sangat ni. Bawa naik sangat-sangat naik. Payah nak ambil bunga. Bunga dengan daun ni sedara dok mari ambil mari. Tekah dia lelah tu dia mari dak ambil. Pas dia tinggi sangat tu. Supi potong dia di rendah. Nah. Supi nak pula tu bek ni nah. Pula tu bek ni. Bunga pun nak pula. Nah, nak buai tu bek. Nah, dia di belah ni nah. Lepas tu basuh sikit. Kita bubuh dalam bekas. Setara ni kita bubuh air 1 liter nah. Okey, Supi bubuh air 1 liter ni. Okey. Dia penuh ni 2 liter, setengah 1 liter. Okey, kita buka. Okey. Tunggu dah. Alhamdulillah. Orang yang dinyakit lelah ni jangan makan rebung. Supi dah share banyak kali dah. Supi dah buat klip cara-cara dengan lelah ni. Jangan makan rebung lah. Air batu, air sejuk, air juice. Benda-benda manis tu kurang-kurang atik lah. Jangan duk sangat. Ni kalau jadi nyakit lelah, benda manis pun suka makan. Benda orang minum-minum mehak yang dia lemak-lemak pun jangan sangat. Kita dak. Kalau hak mana sedap kita tuju situ lah. Bawa jadi penyakit susah lah. Susah masuk doktor pun tak sembuh. Dicari akar kayu pun susah nak sembuh. Sebab apa tu susah nak sembuh? Sebab kita patai lari ni mustajak nah. Patai lari niภาษา Thai dia panggil kata อย่ากินอาหารแสลง กินอาหารแสลงเมื่อไหร่จะทำให้สุขภาพkita tu tak berlagu dengan penyakit. Nah, orang panggil kata kalau bila kita pergi makan benda patai lari tu, dia ada penyakit dia tak berlagu dengan gapo, kita pergi makan benda tu tak sembuh penyakit kita. Dia tak sembuh nah. Sabit tu dah rining ni patai tu satu ubat juga. Patai tu satu cara nak ubat diri kita sendiri dia sembuh juga nah. Bukan kata ubat sekarang patai tu. Kalau ubat makan tak patai tak sembuh. Tapi kalau patai ubat tak makan boleh jadi sembuh. Sampai tu patai tu utama sekali. Pertama orang panggil kata mula-mulai dia ubat penyakit tu kena patai. Nah, insya-Allah nah. Lega dah ni. Kita mari tengok lah. Kata dia lega. Okey. Dia nak tubik warna hijau-hijau sikit-sikit weh. Mengikut daun dia tu, tapi tak tubik warna bunga ni nah.
Bau tu bau putih. Bau tu bau putih halu dah. Bau dia tu. Oh, alhamdulillah. Bau putih 100%. Bau putih halu dah. Bismillahirrahmanirrahim. Tapi tak ada pahit, tak ada pahit, tak ada kelak, tak ada masa, tak ada gapo. Cuma bau saja. Tawar-tawar, bau-bau. Supaya sama dengan kita minum air tawar, bau-bau. Tapi dia naik ke hidung lah. Dia naik ke hidung, bau tu naik ke hidung. Wak berasa kata nyawa kita tu rasa lawa. InsyaAllah nah, mudah-mudah nak minum berapa kali pun minum. Tak ada gapo nah. Kalau ada bunga banyak depan rumah ataupun rumah waris rumah saudara ada bunga, boleh minum, kita minum. Berapa kali pun kita minum. Sebab dia buat gelhak tu baik, lepas tu dia buat nyawa kita tu lawa. InsyaAllah nah, mudah-mudah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.